Sudah. Ya. Saya boleh dilihatkan ke kamera. Ya. Apakah sudah? Sudah. Sudah ya Kang ya? Sudah, saya sudah di depan kamera depan? Sudah. Oke. Sisi Kang. Saya sudah di kamera depan. Sudah, Teh. Sudah, Teh. Saya mulai ya. Suara saya terdengar dengan jelas atau Jelas. belum? Jelas. Baik. Baik, peleton dari SMAN 1 Karangpucung. Saya ulang, maaf. Peleton dari SMKN Karangpucung, peleton A dengan kode 664 siap memulai penampilan. Siswa magang, bagai, penjuru. Siap, bagai, penjuru. Pasukan, barisan, kumpul. Mulai. Luruskan. Lurus. Selesai. Siap. Hei. Armen. Hei. Jaga. Hei. Istirahat. Di tempat. Hei. Siap. Hei. Aradu. Istirahat. Di tempat. Hei. Siap. Hei. Aradu. Istirahat. Di tempat. Hei. Aradu. Periksa kerapian. Mulai. Selesai. Siap. Hei. Hitung. Mulai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Satu laluan. Kencang kanan. Hei. Jaga. Hei. Kencang kiri. Hei. Jaga. Hei. Jalan di depan. Hei. Hadap kanan. Henti. Hei. Kencang. Capai. Hei. Jaga. Hei. Buka barisan. Jalan. Tutup barisan. Jalan. Hadap serong kiri. Hei. Balik kanan. Hei. Dua langkah ke kanan. Jalan. 3 langkah ke depan. Jalan. 2 langkah ke kiri. Jalan. 3 langkah ke belakang. Jalan. Hadap serong kanan. Maju. Jalan. 9 langkah. Jalan. Balik kanan. Maju. Jalan. Bakali dalam kanan. Jalan. Langkah 3. Jalan. Kanan, kanan. Hei. Jaga. Hei. Langkah biasa. Jalan. Siap-siap panjang.
kebahagiaan. Kawan, inilah persembahan dari kami. Sambutlah. Ulang. amankan bumi pertiwi dengan semangat yang membara, riakkan semangat perjuangan pasukan Praja Birawa demi membela ibu pertiwi. Selesai.
Sampun dereng. Atur, suwun, mantap. Luruskan. Lurus. Bubar. Jalan. Kamera out.